Oh, apa jadi ni? Diorang semua dah berkumpul tapi awal lagi ni. Selamat pagi kanak-kanak. Cikgu harap korang semua dah belajar kat rumah dengan mama papa korang. Hari ni kita ada exam. Semua dah bersedia? Selamat pagi cikgu. Korang dah mula, saya tak tahu pula. Saya ingat saya tepat masa. Tak apa, kita orang ada cakap sikit je. Awak boleh duduk kat depan tu. Okey, saya pergi kat Mia dengan Zara. Hai korang, ada apa ni? Yulian, hari ni kan exam besar tu. Exam apa? Nanti ada cikgu dari sekolah datang. Dia orang nak tengok kalau kita boleh masuk sekolah dah ke belum. Oh, yelah. Alamak, saya dah terlupa lah. Oh, tidak. Saya kena balik rumah lah. Saya tak boleh nak buat ni. Saya tak reti lah. Okey semua, lepas ni kita nak mula. Korang boleh main dengan makan dulu. Lepas ni kita kena naik atas. Saya dah bersedia untuk exam ni. Sepanjang hujung minggu saya belajar je. Saya pun lah, mama papa saya cakap saya boleh buat. Cikgu, saya ada benda nak cakap lah. Tapi orang lain tak boleh dengar tau. Julian, janganlah risau. Semua akan okey je. Tapi saya kena balik rumah ni. Saya tak sihat lah. Awak mesti nervous je. Zara, mana Mia pula? Mia dah kena panggil lah. Dia yang pertama. Apa? Saya baru nak tanya kalau dia boleh tolong saya. Saya tak boleh nak buat lah, Zara. Apalah, Julian. Awak boleh buat je. Selamat pagi, saya Puan Heman. Awak kena pangkah je semua benda yang awak kenal. Senang je, awak boleh buat punya. Sini ada juga benda yang saya ulang kaji kat rumah. Taklah susah sangat. Saya rasa saya boleh buat lah. Oh, Sarah, mesti saya kena marah nanti. Mesti saya buat semua salah nanti. Alah, Yulian, jangan risaulah. Mesti awak boleh buat lah. Saya mesti kena marah nanti. Saya dah tahu dah. Mula-mula cikgu, lepas tu mama papa saya pula. Hai korang, saya dah siap lah. Taklah susah sangat. Banyak yang saya jawab betul. Ada juga yang salah. Tapi tak teruk sangat. Saya mesti boleh masuk sekolah lepas ni. Baguslah. Saya harap kita boleh masuk satu kelas. Saya harap saya pun boleh buat macam awak. Saya kena fikirkan sesuatu lah. Saya tak boleh nak duduk tarikah hari ni. Saya nak balik lah. Saya kena fikirkan sesuatu. Kalau saya ambil exam ni, mesti saya kena marah sebab saya nanti saya dapat semua salah. Yulah, janganlah takut. Taklah susah sangat. Mesti awak boleh buat. Tak payah takut. Sarah, boleh awak ikut naik atas? Sekarang giliran awak. Okey, kita jumpa lagi nanti. Good luck, Sarah. Cikgu, saya kena balik rumah lah. Saya sakit perut. Cirit berit ni. Saya kena balik. Yulian, betul ke ni? Saya sakit perut lah. Yulian, tak payahlah nak bagi alasan. Awak nervous je ni. Bertenang je lah. Exam ni tak seteruk yang awak fikirkan. Yelah, saya akan rosakkan semua. Nanti saya kena marah dengan mama dengan papa. Nanti saya tak boleh main skateboard dah. Lagi teruk, nanti Emma yang dapat skateboard saya. Yulian, bertenanglah. Tak teruk sangat pun. Saya pun boleh buat. Sarah pun. Awak lagilah boleh. Tapi korang belajar. Saya tak belajar langsung tau. Saya asyik keluar dengan Julius je. Oh, tidak. Saya asyik main dengan tablet baru je. Oh, saya mesti kena marah. Awak mesti Sarah kan? Duduklah dulu. Lepas ni kita boleh mula. Tu dia kertas exam awak. Ambil pensel. Lepas tu awak boleh mula. Mia boleh buat tadi. Mesti awak pun boleh. Okey. Saya ada ulang kaji. Mesti saya boleh buat. Mia, saya memang tak tahu apa nak jadi ni. Mungkin saya kena buang tadika ni sebab saya teruk sangat. Taklah. Mesti saya kena masuk kelas Emma pula. Awak ni merepek je lah. Hai korang, saya dah balik. Saya boleh buat lah. Tak susah pun. Sarah, cakap betul-betul. Betul ke tak susah? Okey, saya taklah betul semua. Baguslah. Maksudnya saya tak boleh dapat betul langsung. Yulia, sekarang giliran awak. Boleh naik atas sekarang. Tak boleh lah cikgu. Tadi mama saya ada call tadika ni. Dia suruh saya balik rumah sekarang. Saya kena jaga Emma lah. Sorry, tapi saya kena balik lah. Yulian, jangan cerita dongeng. Kalau mama awak call, dia call handphone cikgu lah. Cepat, naik atas sekarang. Jom. Alah, saya tak boleh nak ambil exam ni. Mesti saya tak boleh buat. Baik, saya cederakan diri saya. Nanti saya kena balik rumah. Baik, saya jatuh je kat sini. Oh, ouch. Cikgu, saya terjatuh lah. Saya tak boleh nak ambil exam tu. Saya kena masuk hospital untuk 10 tahun. Ouch. Yulian, biar betul ni. Cikgu kena call ambulance lah. Awak bukan cedera pun. Awak sengaja jatuhkan diri je. Cikgu nampak sendiri tau. Cepat naik kat atas sekarang.
Oh, hello. Saya rasa saya kat tempat salah lah. Saya rasa saya kena turun balik. Taklah. Oh, betul lah. Awak mesti Julian, kan? Taklah. Saya Yulia, bukan Julian. Haha, mesti cikgu salah baca je. Jadi, awak ni Julia Vogel. Awak boleh duduk sekarang. Taklah, betul lah. Saya Julian. Cikgu, apa khabar? Semua okey ke? Oh, semua bagus. Terima kasih. Cikgu dah makan ke? Alah, kita boleh cakap nanti. Mula-mula kita buat exam. Tak boleh, tak boleh. Cikgu kena makan dulu. Saya pergi ambil cereal bar untuk cikgu. Lepas tu kita boleh mula. Atau esok je. Duduk sini. Cikgu dah makan lah. Mula test awak sekarang. Sarang Mia pun boleh buat. Mesti awak pun boleh buat. Dah ada pensel untuk awak. Duduk je. Lepas tu pangkah. Saya duduk kat sini ke? Betul ke kat sini? Betul tu. Sekarang awak boleh diam sikit dan pangkah jawapan. Okey. Alamak, saya tak boleh nak baca lah. Huruf-huruf pun saya tak kenal semua. Patut ke saya tulis nama saya je? Yang tu saya pandai. Oh, tidak. Saya kena pangkahkan je. Okey. Macam tu saya kena teka je lah. Mungkin ada yang boleh dapat betul. Okey, saya mula sekarang. Cikgu tak nak makan kan? Okey, saya dah siap. Alamak, harap-harap saya tak kena marah lah. Awak dah boleh turun bawah, Yulian. Semua dah okey. Okey. Kalau macam tu, saya nak tengok kertas dia ni. Oh, tidak. Saya tak pernah alami ni sepanjang saya jadi cikgu. Oh, wow. Hai, Yulian. Macam mana tadi? Macam mana? Teruk sangat. Saya mesti kena marah. Saya dah boleh bayangkan grup merangkak dengan Emma. Kelak masak Mama lagi. Oh, tidak. Mesti skateboard saya kena ambil nanti. Bridget, awak ada masa jap tak? Saya kena cakap dengan awak ni pasal Yulian. Pasal Yulian, apa pula dia buat kali ni? Baiklah Puan Herman, jom kita bincang. Saya pergi kat awak, Bridget. Apa yang Yulian buat tu memang saya tak boleh percayalah. Oh tidak, Puan Herman tu terus cakap dengan cikgu lah. Teruk sangat ke saya tadi? Saya tak ada betul langsung ke? Oh tidak. Yulian gagal ke? Harap-harap dia tak kena marah lah. Cikgu Herman tu tak nak bincang pun lepas exam orang lain. Saya tak pernah alami macam ni. Yulian dah pangkah semua betul. Ya ke? Dia buat dalam berapa saat je. Memang hebatlah. Awak ada budak bijak lah kat tadi kawak. Yulian Foger budak bijak. Saya tak pernah teragak pun. Betul tu, dia dapat semua jawapan betul. Macam mana boleh jadi ni? Soalan yang budak sekolah tak boleh jawab pun dia boleh buat. Saramia, kalau saya kena buang tadika nanti, korang kena janji korang akan datang rumah saya main sama-sama tau. Mestilah, best friend forever. Kalau macam tu, saya kena cakap dengan Yulian lah. Dia dah salah sekolah ni. Saya pun nak cakap tadi. Dia patut masuk tadika untuk budak-budak bijak lah. Yulian, boleh tak awak keluar dari kolam bola tu? Cikgu nak cakap dengan awak ni. Mesti ke? Tak boleh ke saya duduk sini? Tak, jom. Yulian, cikgu nak bincang pasal keputusan exam awak. Ada benda besar ni. Oh, tidak. Kawan kamu tu memang luar biasa lah. Ya ke? Okey, Yulian. Ni pasal exam awak. Keputusan tu memang buat cikgu tertanya. Cikgu, sorry sangat. Saya memang nak belajar tapi saya lupa sangat. Saya asyik keluar dengan Julius je. Lepas tu saya dapat bilik baru dengan tablet baru. Ni semua salah mama dengan papa saya. Betul lah. Tolong jangan marah. Tolong jangan buang saya dari tadika. Yulian, cikgu tak nak marah awak lah. Cikgu nak puji awak. Awak buat exam dengan sangat baik. Awak dapat semua jawapan betul. Awak seorang je. Tak pernah jadi macam ni. Apa? Betul Yulian, awak memang bijak lah. Sangat bijaksana. Yulian budak bijak, haha, tak boleh percayalah. Nampaknya Yulian tadika ni tak sesuai untuk awak. Kalau awak nak tadika yang sesuai, awak kena pergi tadika untuk budak-budak bijak. Apa? Saya teka je semua. Saya tak tahu jawapan pun. Cikgu, saya tak nak lah. Betul ke saya budak bijak ni? Tak tahu pula.